Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan, selepas banyak gesaan yang diterima oleh Anwar Ibrahim, kecaman yang diterima oleh Anwar Ibrahim, letak jawatan, bubar parlimen, mengarahkan Anwar Ibrahim untuk mengundurkan diri, banyaklah pelbagai serangan yang diterima oleh Anwar Ibrahim. Namun saudara-saudara, apa yang Anwar lakukan? Adakah Anwar Ibrahim mengalah? Adakah Anwar Ibrahim bubar parlimen? Adakah Anwar Ibrahim letak jawatan? Kerana serangan-serangan daripada kepimpinan pembangkang ataupun musuh politik Anwar Ibrahim sendiri. Tuan-tuan, satu perkongsian daripada FMT bertarik 24 September. RM 21.5 juta disalur untuk bakul makanan di Pavali, Brina Krematorium, kata Anwar. Ini satu lagi bukti Anwar Ibrahim tidak mengalah, satu lagi bukti kemenangan Anwar Ibrahim meninggalkan musuh-musuh politiknya, meninggalkan PN, meninggalkan pembangkang. Ada yang kata, nak jatuhkan Anwar, tunggulah PRU16. Perdana Menteri berkata, kerajaan menyalurkan RM 1.5 juta bagi bakul makanan sempena perayaan di Pavali dan RM 20 juta untuk membina krematorium di lima negeri. Anwar Ibrahim berkata, kerajaan sehingga kini menyalurkan RM 1.5 juta untuk bakul makanan sempena perayaan di Pavali, manakala RM 20 juta lagi bagi pembinaan krematorium di Kedah, Johor, Selangor, Negeri Sembilan dan Pulau Pinang. Seperti yang kita tahu, rakyat Malaysia, tumpuan rakyat Malaysia pada 28 September adalah PRK Dun Mahkota. Adakah dengan apa yang dilakukan ataupun keputusan daripada PMX yang terkini ini membolehkan kemenangan lagi bagi kerajaan perpaduan pada PRK Mahkota pada 28 September? Perdana Menteri berkata, keprihatinan kerajaan terhadap masyarakat India akan diteruskan dalam Belanjawan 2025 yang bakal dibentangkan pada 18 Oktober bagi melaksanakan beberapa program khusus seperti sebelum ini. Beliau berkata, kerajaan tidak pernah meminggirkan kebajikan masyarakat India, sebaliknya sentiasa menambah baik semua aspek penting termasuk pendidikan, penyediaan rumah ibadat dan peluang pekerjaan. Sebelum ini juga, kerajaan menyalurkan peruntukan kepada unit transformasi masyarakat India Malaysia, Mitra, selain menambah beberapa dana seperti bantuan kepada tabung ekonomi kumpulan usaha niaga, nasional dan amanah ikhtiar Malaysia untuk masyarakat India. Bagi saya ini satu kemenangan baru untuk Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan yang amat dihormati, tiba-tiba satu nama menteri besar ataupun satu nama pemimpin besar daripada kerajaan ataupun Pakatan Harapan disebut. Akhirnya, dalam satu berita dipetik daripada Malaysia Kini bertarik 25 September, Zaid sekolahkan menteri besar, tidak susah kesan salah guna jika tahu apa dicari. Bekas Menteri Undang-Undang Zaid Ibrahim menyekolahkan Menteri Besar Selangor Amiruddin Syahri tentang bagaimana pihak berkuasa boleh memantau dan mengesan salah guna secara berkesan dalam organisasi yang menjalankan perniagaan dan rumah kebajikan seperti apa yang didakwa berlaku dalam GISBH. Ia susulan kenyataan Menteri Besar itu bahawa perubahan taktik GISBH yang beralih kepada perniagaan dan mengehadkan aktiviti kepada ahli keluarga sahaja menjadi isu itu sukar dipantau dan agak lewat untuk didedahkan. Zaid berkata, ia hanya sukar jika pihak berkuasa tidak tahu apa yang perlu mereka cari. Zaid Ibrahim dalam satu kenyataan, according to Selangor MB, GISBH is hard to expose. It's only hard if you don't know what you're looking for.
Let's start with welfare hoax di dalam satu kenyataan melalui media sosial Zaid Ibrahim. Adakah dengan ini sebenarnya mungkin menjadi satu gesaan kepada Menteri Besar untuk meletakkan jawatan menjadi persoalannya karena Zaid Ibrahim menyekolahkan Menteri Besar Selangor itu. Pertama, kita mulakan dengan rumah kebajikan. Adakah jabatan kebajikan kedua-dua negeri dan persekutuan cukup lengkap untuk memantau penghuninya? Adakah pengusaha rumah kebajikan ditapis dengan betul? Adakah mereka mematuhi sepenuhnya peraturan? Adakah mereka perlu didaftarkan? Jika tidak, ini adalah sesuatu yang sepatutnya dilakukan oleh MP. Kemudian agak mudah untuk mengesan kanak-kanak yang dianiaya atau tidak dijaga dengan baik, kata Zaid dalam catatan panjang di akun X. Selain itu, katanya, juga adalah tidak susah bagi pihak berkuasa memantau aktiviti perniagaan GISBH. Semua maklumat terkini mengenai syarikat itu sepatutnya dalam simpanan Suruhanjaya Syarikat dan pihak majlis tempatan, tambah Zaid, manakala lembaga hasil dalam negeri akan mengetahui perniagaan apa yang GISBH terlibat. Saudara-saudara, akhirnya Zaid Ibrahim sekolahkan Menteri Besar Selangor, Amiruddin Syari. Tidak susah kesan salah guna jika tahu apa dicari. Berkaitan dengan ini, apa komen Anda? Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kerana terus setia dan bersama di dalam channel ini. Kita dikejutkan dengan isu ataupun kes yang disebut ramai. Pihak polis sudah sebut berkaitan dengan isu ini. Kerajaan pun sudah sebut berkaitan dengan isu ini, apatah lagi di kalangan kepimpinan politik. Daripada kerajaan, daripada pembangkang pun ada menyebut berkaitan dengan isu dan kes GISBH. Sebelum ini, Baginda yang di Pertuan Agong ke-17 Sultan Ibrahim juga sudah bertita berkaitan dengan isu ini. Dan yang terkini, dalam satu artikel daripada FMT, Sultan Selangor tita percepat proses tindakan terhadap GISBH. Artikel daripada FMT bertarik 24 September. Sultan Sharafuddin Idris Shah turut sentuh pasukan siasatan supaya lebih cekap meneliti sebarang kesalahan dilakukan termasuk kes jenayah. Sultan Sharafuddin Idris Shah menitahkan proses tindakan lanjut berkaitan isu Global Equine Service and Business Holdings ataupun GISBH dipercepatkan. Menteri Besar Amiruddin Syahri berkata, perkara itu antara ditekankan Sultan Selangor ketika sesi pertemuan mingguan hari ini. Selain Baginda berpandangan pasukan siasatan perlu lebih cekap meneliti sebarang kesalahan berkaitan GISBH termasuk kes jenayah. Pada sesi pertemuan tadi, isu GISBH tidaklah dibincang secara spesifik. Namun, Baginda meminta supaya tindakan lanjut dipercepatkan oleh Jabatan Agama Islam Selangor, JAIS, dan Majlis Agama Islam Selangor, MAIS. Esok, Dr. Muhammad Fahmi Nga, Exco Agama Islam dan Pembudayaan Inovasi, dijangka memberi beberapa penemuan mengenai perkara itu serta tindakan yang bakal diambil, katanya ketika ditemui selepas merasmikan penutupan dialog Belanjawan Selangor 2025. Beliau berkata, sesi menghadap yang menjadi rutin mingguan itu turut membincangkan beberapa keputusan Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri berkaitan isu dan hala tuju negeri Selangor. Difahamkan sesi menghadap kira-kira 2 jam itu berlangsung di Istana Bukit Kayangan. Dalam perkembangan sama, Amiruddin berkata, kerajaan negeri akan menguatkuasakan larangan pengoperasian premis kepada GISBH selepas memperoleh laporan penuh daripada polis dan jawatan kuasa agama Islam negeri. Sudah tentu polis perlu menjalankan siasatan penuh dan menyerahkannya kepada kami kerajaan negeri bagi tindakan lanjut seperti tidak membenarkan mereka menggunakan premis di Selangor.
Berita sebenarnya pada dalam artikel FMT, Sultan Selangor titah percepat proses tindakan terhadap GISBH.